Aduh, game kan. Main game baru, main enggak lah. Lah. Serius soal. Jadi pelah. Welcome to Mobile Legends. Kawan capek. Itu awak nampak dah. Awak dah pek mah kawan. Ayo tete ayo le. Ana ancak tu dah panik kau dah kawan. Adalah. Kau dah kawan. Kau dah awak lah. Terima kasih kawan. Den, kau mah. Dari mana, Pek? Pek di situ dia. Api, Den lah. Den lalu situ tadi. Wah, merekam mah, deh. Tidak, kau tak perlu. Terima kasih kawan-kawan yang telah menonton videoku. Semoga terhibur dan jangan lupa like, komen, subscribe. Subscribe, tidak ada kawan. Subscribe, tidak ada kawan.